untuk memajukan education di kalangan kanak-kanak. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, izinkan saya menggunakan bahasa Tionghoa. 各位来宾, 各位小朋友, 大家好。 各位小朋友, 今天你们开心吗? 我也觉得你们很开心, 你们表现得很棒。 让我们给我们大家自己一个掌声好吗? 拍得最大声的, 等一下有奖品。 各位家长, 您的孩子, 是今天接受取蒙教育的小小一群幼苗，也是明天服务社会的国家栋梁。各位来宾，虽然我们是发展商，可是本着教育一个不能少，不管花多少时间和心血，我们也会与您在一起，共同把这里的教育事业办起来。因为我们深信，任何一个 发展区，如果教育系统能够很完善，在这里的每一位家长都能够住得很安心，因为他们知道他们的孩子能够得到完善的教育。因此，我感到非常的高兴。经过了一番的深思考虑，我们觉得 3Q MRC Junior 是近这十年来 马来西亚发展的最蓬勃的其中一间著名幼儿园，其发展宗旨在于启蒙小朋友的脑力全面发展，这也是我们要的。我们要的不单只是全亚式的教育，我们希望小朋友能够遵循着本身的潜在发展能力去发展。各位来宾，我们希望他日 当我们在巴西布囊邦，就是向海一带的公寓以及排污做好的时候呢， 我们 3Q Junior MRC 呢也在那里开一间。各位来宾，你们说好吗？那到时候呢，大家就不用呢过桥到瓜拉雪兰莪去上幼儿园了，可以直接在巴西布囊邦让你的小朋友受教育。今天晚上 我们除了有灯笼制作比赛，有小朋友的填色比赛，还有庆祝幼儿园来这里开分校签署贺宴。不要忘了，各位家长，今天晚上我们也准备了200盏孔明灯，让所有的家长和我们一起参与放孔明灯。我们深信，这个从三国时代闻名到今天的孔明灯，有它别具意义的一面。 也希望呢，趁着今晚上燃放孔明灯，各位来宾能够心想事成。我也不浪费大家的时间，在这里我要恭祝大家身体健康，万事如意。各位小朋友，百尺竿头，更进一步。谢谢。哎，谢谢我们的胡咪咪哈，真的好棒好棒。好，接下来我们要有请我们的 Ketua Penolong Pegawai Daerah Kuala Selangor, Hikmat Pengurusan Tuan Muhammad Faizal bin Abdul Raji, 来给我们致辞. Okay, dipersilakan Tuan Muhammad Faizal bin Abdul Raji, dipersilakan. Beri tepukan. 来掌声. Selamat malam, salam satu Malaysia, sebangsa, senegara dan sejiwa. Terima kasih saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang telah menjemput saya pada majlis pada hari ini yang sangat meriah. Terima kasih juga kepada yang berbahagia, Pengetua 3Q MRC Junior Kuala Selangor, Mr. Gan Chi Kiong. Yang berbahagia Datuk Teh Hock Siong, CEO of Goldfish Asset Serian Berhad. Yang berbahagia Miss Ho Mimi, Executive Director of Goldfish Asset Serian Berhad.
Terima kasih. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada penganjur yang telah sudi menjemput menjemput saya pada hari ini. Sepatutnya Datuk Pegawai Daerah yang hadir, tapi beliau ada hal pada hari ini, tapi menggantikan pada saya untuk merasmikan majlis pada hari ini. Pesta Sang Tanglong ini yang sangat meriah. Saya hadir tadi, yalah, bagus. Ada 388 peserta untuk peserta yang menyertai colouring contest pada hari ini. Perayaan Pesta Tanglong di Malaysia adalah unik kerana terdapat berbagai aktiviti yang kreatif dan kuih-kuih bulan yang berbagai jenis sesuai dengan keadaan negara kita yang berbilang kaum dan selera yang berlainan. Kini Pesta Tanglong bukan sahaja disambut meriah oleh masyarakat Cina di negara kita, tetapi juga turut disertai oleh berbagai kaum termasuk juga pelancong-pelancong asing, yang menjadikannya satu perayaan yang tiada batasan kaum atau agama. Ia merupakan perayaan yang penuh kegembiraan dan mengutamakan nilai-nilai tradisi seperti memupuk keharmonian dan perpaduan dalam masyarakat dan keluarga. Rakyat Malaysia merasa amat bertuah kerana setiap perayaan kita disambut dalam keadaan yang aman dan damai, tanpa rasa takut ataupun bimbang. Ini adalah kerana kerajaan pada hari ini melaksanakan dasar-dasar yang adil untuk semua kaum dan sentiasa menjamin hak dan kebebasan yang dinikmati oleh semua kaum. Tuan-tuan dan puan-puan, di bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Tan Sri Datuk Seri Khalid Ibrahim, Menteri Besar kita, banyak perubahan yang positif yang telah berlaku di negara kita. Dan salah satu aspek yang membanggakan kita semua ialah perpaduan dan keharmonian rakyat Malaysia yang berada sekarang ini berada di tahap yang paling baik. Ini merupakan satu petanda yang baik dalam pembinaan negara kerana adanya integrasi yang rapat di antara kaum di setiap lapisan masyarakat. Ciri-ciri kepelbagaian yang terdapat dalam masyarakat kita kini terbukti menjadi suatu kekuatan kepada negara kita untuk terus membangun dan maju. Ianya bukanlah satu penghalang dalam pembangunan negara kerana sejak kemerdekaan, pencapaian negara kita dalam semua bidang begitu pesat dan mengagumkan. Malaysia juga dianggap sebagai contoh kepada negara-negara sedang membangun. Selain itu, kepelbagaian dalam kebudayaan telah menjadikan Malaysia sebuah destinasi pelancongan Asia yang sangat menarik. Selaras dengan slogan yang selalu kita dengar, Malaysia is truly Asia. Malaysia kini memiliki tiga tamadun utama di dunia ini, iaitu tamadun Cina, tamadun India dan juga tamadun Islam. Ini adalah satu kelebihan dan juga satu kebanggaan sebagai rakyat Malaysia kaya dengan pelbagai kebudayaan dan tradisi. Kita patut menghargai keunikan yang tidak terdapat di mana-mana di dalam dunia ini. Akhir kata, saya sekali lagi merakamkan penghargaan saya dan berbanyak terima kasih kepada pihak penganjur, terutamanya penyumbang utama kepada majlis Pesta Tanglong pada hari ini, iaitu Goldfish Asset Seri Yang Berhad, yang merupakan pemaju yang membangunkan tanah seluas 323 ekar di Pasir Penambang ini, dan juga telah membantu pada pembangunan ekor pelancongan di Kuala Selangor dan akan membina R&R Modern yang akan dibuka pada penghujung tahun ini. Dan juga saya mengucapkan terima kasih
kepada penganjur, Mr. Gan Chi Kyong, 3Q MRC Junior, yang mana selepas ini kita akan menyaksikan majlis menandatangani MOU antara 3Q dan MRC Junior dan juga Golf Pitch Asset, yang mana kita akan melihat cawangan 3Q MRC Junior akan dibina di Pasir Penambang ini. Jadi sebelum saya mengakhiri, saya mengucapkan juga terima kasih kepada adik-adik yang seramai 388 peserta dan juga ibu bapa yang kebanyakannya datang daripada kawasan Pasir Penambang ini dan daerah Kuala Selangor ini, kerana majlis pada hari ini saya lihat begitu meriah. Terima kasih kepada penganjur. Dengan ini saya merasmikan Pesta Tanglung Kuala Selangor. Sekian, terima kasih. Okay. 现在我们要开始我们的 MOU signing ceremony. 有请我们的 Mr. Gan Chi Kyong, Miss Ho Mimi, 还有我们的 CEO of GoPage Asset Sdn Bhd Dato Teh Hock Siong dan Ketua Penolong Pegawai Daerah Hikmat Pengurusan Tuan Muhammad Faizal bin Abdul Raji. Dipersilakan ke atas pentas. 我们现在要开始我们的 signing ceremony. Majlis ini akan disaksikan oleh CEO of GoPage Asset Sdn Bhd Dato Teh Hock Siong dan Ketua Penolong Pegawai Daerah Hikmat Pengurusan Tuan Muhammad Faizal bin Razi. Okay, tanda tangan. Okay, terima kasih diucapkan kepada Ketua Penolong Pegawai Daerah Hikmat Pengurusan Tuan Muhammad Faizal bin Abdul Raji dan CEO of GoPage Asset Sdn Bhd Dato Teh Hock Siong. Miss Ho Mimi, ayo Mr. Gan Chi Kyong. 好，来。 我们拍一张照片留念一下。 Majlis ini disaksikan oleh CEO of GoPage Asset Sdn Bhd Dato Teh Hock Siong dan Ketua Penolong Pegawai Daerah Hikmat Pengurusan Tuan Muhammad Faizal bin Abdul Razif. OK, 恭喜恭喜,来,大家大大声的掌声,谢谢,恭喜恭喜。好,请大家留步,我们拍一张照片。 OK, kita akan menangkap gambar bersama-sama. Miss Cheryl Gan, MRC Sekinjan 的负责人. Ayo, GoPage Asset Sdn Bhd 的 Mr. T, Miss Chan, Mr. Te. 来，请到台上来，我们来拍一张照片来留念一下。还有 Miss Tan Kappa 的负责人 ，Kappa 的负责人 Miss Tan， 还有 Brian， 对，很重要的人物。这一次哈，这个东西可以做成，也是因为有 Brian 在拉这一条线哈，谢谢。 来 ，Kappa 的负责人 Miss Tan， 我们来拍照留念一下。好，谢谢 ，Thank you very much，Thank you。好，我们现在要颁发一个 souvenir 给我们的
Ketua Penolong Pegawai Daerah Hikmat Pengurusan Tuan Muhammad Faizal bin Abdul Razzi. Terima kasih diucapkan kepada Tuan Muhammad Faizal bin Abdul Razzi kerana meluangkan masa untuk menjadi saksi untuk majlis menandatangani MOU ini. Terima kasih diucapkan kepada Encik Razzi. 好，我们这边还有要 exchange 一个 souvenir。 由我们的 CEO of GoPage Access Sdn Bhd Dato Tay Hock Siong 颁发一个 souvenir 给我们的 Mr. Gan Chi Kyong 3Q MRC Kuala Selangor 的负责人 来，掌声不要吝啬， 掌声，谢谢。 OK， 非常感恩大家，非常感谢大家，请我们的 VVIP 就坐， okay, dipersilakan duduk， terima kasih。 好，我们接下来我们还有很多的 performance 要给我们的父母亲看，这样都是很多小朋友会跟父母亲讲的 ，sorry， 对不对？我们看一下，讲容易，跳是怎样跳出来的呢？来，有请我们的小朋友 ，sorry， 掌声。
真的帅呆了，这班小朋友来，不要让他停好。我们接下来还有这一个节目叫做《幸福的脸》，是由我们朗欧的 JSB 为你们带来的。来，有请我们幸福的脸。来，前面的观众们，请坐下来，谢谢。 Meninggalkan majlis. Berikan tepukan majlis keberangkatan VVIP kita untuk meninggalkan majlis. Terima kasih. Hao. Selepas itu, wah, kita masih ada hebat-hebatnya siaran. Selepas itu, kita ada satu siaran. You are my sunshine. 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 You are my sunshine.
我们四岁五岁六岁的小朋友很棒，来可爱哦！我们节目还没有继续之前哦，有参加灯笼比赛的小朋友，请注意，有参加灯笼比赛的小朋友，你们现在可以到旁边那边去拿回你们的灯笼，你们可以到旁边那边去拿回你们的灯笼。待会我们会有就是这个提灯笼的这一个parade，我们会去一起在提灯笼。 过后回到来的时候，我们就可以开始。啊，对，过后我们还会给你们 demo 孔明灯在这里，then 我们就每一个人一组，有大人的可以跟我们拿孔明灯，我们会一起到一个地方一起去放孔明灯哈。来，有参加灯笼比赛的小朋友可以到旁边去拿回你们的灯笼。来，接下去我们有一个 performance 叫做。 感谢，看一下我们这班小朋友要怎样感谢我们哈，来，掌声不要停，谢谢。感谢亲爱的爸妈，给我挡风遮雨的家。 坐上盆盆饭菜，陪伴我长大。
谢谢小朋友，还有是在太感谢了，太可爱了。好，来，我们这边有一个仪式，朋友，他叫春里，今年八岁，母亲阿玲，请到柜台来前面这边。母亲阿玲，请到前面这边来，你的孩子春里，今年八岁，来，他在这里等你哈、哦。来，春里的母亲阿玲，请到台前来，你的孩子在这里，OK，谢谢。 放好，待会你们看到我们怎样放了以后，很简单，我们提灯笼直直走到后面，提灯笼走去哪里？走哪里？对，直直走到后面停。你们停在那边过后，你们就六人一组，你们一个 family 就一个 family， 连发展商或者是主办当局的人都会来派孔明灯给你们。 因为他们在怕你们在走的这个路程的时候可能会掉还是怎样，就是拿到去那边的时候再给你们。来，我们现在来有请我们的来给我们 demo 一下如何放孔明灯，大家注意安全哈、哦。来，首先把它拆开，拆开了以后，塑胶袋不要随便乱丢，可以的话放进 pocket 里面，好，再把它打开，好，就再打开，再打开。 再打开，来，一二三，打开，来，很好玩哦。对，他们这边是粘着的哈，所以你们父母亲要小心一点把它打开。对，打开了以后，对，让一点空气进去。好，四个人，一个人拿一个脚，来，对，还有两个人在下面点，点这一个白色的这一个东西，看到吗？白色的这个东西要把它点着。 点着了以后，对，有一些父母亲，你看一拿到的时候它是分开的，啊 ，OK， 一拿到的时候它是分开的，这样有一些我们就已经把它装，哦，对，它是分开的，它有一个，看到吗？The Brian 手上拿着的这个白白好像肥皂这样的，然后这边它有一个洞，就把它放下去。 在那个铁线向上面，放在那铁线里面，连那个向上面 ，OK， 连再打开，它就不会掉下来了。嗯，看到吗？粘着了，就是用那个铁线来把它勾着。OK， 好，然后就点着了以后，就两个人拿，两个人点好了以后，它大概就会这样。 三分钟过后，它就这样膨胀了。它很热了以后，对，开始有人放了以后，你看到哈、哦，第一个 Brian 放了以后，时间到了，就大家全部可以一起放。后来全部人准备 camera 拍，叽叽叽叽，嗯，这样放在地上 ，OK， 要注意安全。OK， 连小朋友记得哈、哦，一定要有大人的带领之下，假如没有的话，会危险哦。嗯，哦，不给。 没有大人的不给，所以一定要有大人。如果一些小朋友他讲，哎，没有家长一起来，你去找那些有大人的 uncle auntie 就跟他们一起放。嗯，朋友的爸爸也可以。好，所以大家你们请准备好了没有？准备好了没有？灯笼准备好了没有？对，你们提灯笼，对，提灯笼的人，你们的灯笼可以现在点着，我们会一起走到后面。 放完孔明灯以后，记得要回来这里。放完孔明灯，回来，在这里，请大家不要走动先，因为我们有人带领你们的。穿什么？天哪！ 小马。
lampu ni lah kita dah. Mr. Gang，来，心想事成了，可以。 你放你放就对了，Mr.Gang。给他们拿住吧，我们再去点。来，点着了的就放地上，点着了的放地上。 Thank you.
Gambar. Pakai ini putih punya. Tengok kamera. Semai ya. Empat sudut. Empat sudut. Ini ya. Dulu China pakai ini lah. Dia tahu.
when the romance of the three kingdom tiga general pun nak jadi agong kan negeri lain dia nak send message guna inilah yalah. Bila dia punya SMS okey sejarah dia yalah want to make one just a minute hey hello okay pay lo go take how is it yes. Come on. Naik. Okay. Oh, cukup naik.给我们的这个局主办当局这个 Bill Page Asset 沈哲文还一个大大的掌声好给我们的Bill Page Asset 一个大大的掌声真的很感谢他们今天很多东西都是他们 sponsor 的谢谢 OK 来接下来我们要继续我们的节目了节目还没有继续之前还是再跟你们报告一下 Samsung AEC 白色的，如果你们谁知道这一架电话的话，麻烦你们拿给柜台，或者是打 0123358580 给这个机组，因为它有很多很重要的东西在里面。谢谢。嗯，谁知道韩国现在最流行什么歌啊？哈？哈？它都有怎样跳的？怎样的？ 马步对不对？好，待会你们谁看到的时候就可以起来一起跳马步，好不好？谁会跳？对了，很轻松、很轻快的一首歌。好，我们就有请我们的 Skin Chan KQMRC 的小朋友来为你们表演一下 Gangnam Style。各位观众，准备好你们的马步。 来，小朋友，你们准备好了没有？他们要跳什么舞 ？Yes, Oppa Gangnam Style。 Oppa Gangnam Style.
Gangnam Style. 来，掌声，不要停。 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선호해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선호해 그런 선호해 Gangnam Style. 来，准备好你们的马步。 Gangnam Style. Gangnam Style. Gangnam Style. Hey, sexy lady. Gangnam Style. Hey, sexy lady. 숙해 보이지만 볼 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가볍지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선호해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선호해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선호해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선호해 그런 선호해 Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. Oppa Gangnam Style. Hey, sexy lady. Op, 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 op. 나는 뭘 좀 아는 놈 뛰는 놈 그 위에 나는 놈 baby baby 나는 뭘 좀 아는 놈 What I'm saying 오빤 강남 스타일 Gangnam Style. Oppa Gangnam Style. 谢谢。现在都很流行这一首歌哈，我听说还有 Skin Chan Style， 又有 Kuala Selangor Style， 有还有呢，还有 Sabah Style、KL Style、Orang Sabah Style， 哇，好多好多 Style 哦。所以父母亲都可以。 去看一下这首歌，好好玩的一首歌。来，接下来我们还有小虎队的一首歌，叫做《爱》。来，我们有请我们的小朋友，《爱》，看他们要把什么爱传给我们，好不好？来，掌声鼓励，需要铃声你们的掌声。台下，台上3分钟，台下10名工啊，孩子都真的练得很辛苦的哦，给他们鼓励的掌声，给他们鼓励。 小虎队的爱，我相信很多家长都听过这首歌《爱》，对不对？这一个大概就是我们那一个年代的歌，有吗？是你们的年代吗？是你们年代就给我一个掌声好不好？ 哦，还好没有差你们太远哦，都大概是这一个。好，小朋友，你们准备好了没有？台上的小朋友准备好了没有？台下组小朋友，你们的掌声。
心，我的心，串一串，串一株幸运草，串一个同心圆，让所有期待未来的呼唤，成青春做个伴。别让年轻越长大越孤单，把我的幸运草种在你的梦田，让地球随我们的同心圆永远的不停转。向天空大声的呼唤，说声我爱你，向那流浪的白云说声我想你，让那天空听得见，让那白云看得见，谁也擦不掉我们许下的诺言。想带你一起看大海，说声我爱你，给你最亮的星星，说声我想你，听听大海的誓言，看看执着的蓝天，让我们自由自在的恋爱。穿穿一株幸运草，穿一颗同心圆，让所有期待未来的呼唤，成青春做个伴。别让年轻越长大越孤单，把我的幸运草种在你的梦田，让地球随我们的同心圆永远的不停转。上天空大声的呼唤，说声我爱你，像那流浪的白云说声我想你，让那天空听得见，让那白云看得见，谁也擦不掉我们许下的诺言。想带你一起看大海，说声我爱你，给你最亮的星星，说声我想你，听听大海的誓言，看看执着的蓝天，让我们自由自在的恋爱。别让年轻越长大越孤单，把我的幸运草种在你的梦田，让地球随我们的同心圆永远的不停转。向天空大声的呼唤，说声我爱你，像那流浪的白云说声我想你，让那天空听得见，让那白云看得见，谁也擦不掉我们许下的诺言。想带你一起看大海，说声我爱你，给你最亮的星星，说声我想你，听听大海的誓言，看看执着的蓝天，让我们自由自在的恋爱。谢谢我们Kuala Selangor的 USB 小朋友，好，来大大的掌声，我相信这首歌播出来都勾起我们很多的回忆，对不对？